إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله وسلم عليه وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي وسلم عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Alhamdulillah. Terima kasih kepada pengurusi majlis pada malam ni. Kecil molek tapi boleh tahan. Kita punya imam maman kita ni. Dan juga terima kasih kepada semua adik-adik yang membuat persembahan qasidah ya, yang begitu merdu, mengasyikkan, dan juga mungkin di kalangan kita jarang-jarang dengar ini ya, benda ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terutama sekali yang dihormati Tuan Pengurusi Masjid Datuk Haji Basrah, Datuk Haji Basrah DHB, nama singkatannya DHB, iaitu Tuan Salihin, dan juga timbalannya Tuan Fauzi, seterusnya AJK yang hadir pada malam ini, dan tuan-tuan para hadirin yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah, sebentar tadi kita baru mendengar alunan merdu daripada adik-adik kita memandangkan qasidah-qasidah berbentuk selawat-selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana selawat ini, untuk pengetahuan tuan-tuan sekalian ya, di dalam mazhab Syafi'i ada satu bacaan selawat yang wajib kita baca. Di mana tuan-tuan letaknya, yaitu ketika membaca tahiyat akhir diwajibkan kita membaca selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekurang-kurangnya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau tidak, maka sembahyang kita tidak sah. Maka di dalam ibadah sembahyang kita wajib kita berselawat di tahiyat akhir, wajib ya? Sebab dia termasuk dalam rukun qauli. Rukun qauli, yang rukun perkataan yang diucapkan itu ada 5. Takbiratul ihram, Al-Fatihah, membaca tahiyat akhir, kemudian membaca selawat Nabi dan memberi salam. Itu dipanggil rukun qauli yang mesti betul sebutannya. Jadi tuan-tuan, malam ini kita akan ceritakan sedikit ya, kelebihan-kelebihan selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah seorang nabi dan rasul yang mempunyai keutamaan, kedudukan dan derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan memiliki sifat-sifat kemuliaan dan keagungan yang sempurna berbanding dengan para nabi dan rasul yang lain. Sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran ya, yang selalu kita dengar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa innaka la'ala khuluqin azim, yang maksudnya sesungguhnya engkau Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Muhammad ini kemudian selalu kita dengar juga setiap kali hari Jumaat, maka bangunlah Bilal membacakan ini ya. Muazzinlah yang bertanggung jawab ataupun yang bertugas ketika hari Jumaat. Bilal itu mengambil berkat nama Sayyidina Bilal bin Rabah. Jadi kebiasaan kita panggil Bilal, yang sebenarnya muazzin, bangun, kemudian dia kata apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi
Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Apa maksudnya tuan-tuan? Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah berkata lagi, hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya dan ucaplah salam penghormatan kepadanya. Hai orang-orang yang beriman, ya. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman. Jadi siapa yang beriman itu tuan-tuan adalah orang-orang Islam yang percaya kepada rukun Islam dan rukun iman. Maka itu orang-orang yang beriman. Allah kata, ya sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi. Takkan kita hamba Allah tidak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana dalam hadis yang lain, ya saya bacakan ya. Sesungguhnya ada juga orang yang bakhil ini. Bakhil ini bukan saja dia kedekut untuk bersedekah ke di masjid ke apakah, ya ada duit dalam dompetnya 1.000 ringgit, cuma yang dikeluarkannya 1 ringgit saja untuk tabung masjid. Itu kira kedekut lah, ya. Rupa-rupanya ada juga kedekut. Apa dia? Orang yang ketika nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut, dia tidak berselawat kepada Nabi. Apa hadisnya? Kata Nabi, al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Maksudnya orang yang bakhil ialah yang disebut namaku kepadanya lalu ia tidak mahu berselawat kepadaku. Jadi tuan-tuan, kalau ada disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa jawab? Muhammad. Apa jawapannya? Muhammad sallallahu alaihi wasallam ali kena sebut. Kalau tidak kita orang kedekut. Orang kedekut tuan-tuan, ya. Kemudian dalam hadis yang lain saya bacakan maknanya. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Kata Nabi, hinalah hidung orang, hidung ini, ya. Hidung apa kalau bahasa Arab? Anfu, hidung kita ni. Hinalah hidung orang yang ketika disebutkan namaku tidak membaca selawat kepadaku. Hina. Maknanya bukanlah hidung tu yang hina, tapi orang itulah. Bukan setakat hidungnya, matanya tidak hina, mulut tidak. Keseluruhanlah maksudnya dirinya, diri orang itu, maka dia hina kalau ketika nama Nabi disebut dia tidak berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Nabi, ini kelebihan lagi. Kata Nabi, man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi asyra. Rawahul Muslim. Hadis sahih rawahul Muslim. Maksudnya barang siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, maka Allah menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Tuan-tuan, ketika kita berada di padang mahsyar yang begitu keadaannya terlalu panas, berhimpit-himpit pula tu, dalam keadaan tidak berpakaian, ketika menunggu hisab dari Allah Subhanahu wa taala, maka ketika hamba Allah itu dipanggil dalam keadaan menggunung dosanya, membukit dosanya, siapakah yang dapat memberi pertolongan ketika itu? Sesungguhnya kata Nabi, orang yang berselawat kepadaku pagi 10 kali, petang 10 kali, maka ada harapan untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di padang mahsyar kelak, tuan-tuan. Sebab itu hendaklah kita rajin-rajin berselawat. Paling sikit, paling malas punlah 10 kali pagi, 10 kali petang, sekurang-kurangnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sekurang-kurangnya, kalau mau panjang ada juga, tapi sekurang-kurangnya. Jadi kata Nabi, orang yang ada berselawat padaku ketika di dunia 10 kali pagi, 10 kali petang, maka ketika kita dalam kesusahan di padang mahsyar yang begitu panas, sengsara, berhimpit-himpit, dalam keadaan lapar, dahaga tuan-tuan, selama 50.000 tahun berdiri tanpa duduk, maka yang kita harapkan adalah syafaat dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan. Ya, banyakkanlah berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita bacakan hadis lagi, ya. Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, barang siapa berselawat padaku di hari Jumaat, hari Jumaat lah tadi kita baru salat Jumaat, sekarang hari Jumaat ke lagi malam ni? Bukan, tuan-tuan. Ikut perintah hijrah Islam, masuk maghrib dia sudah hari lain. Sekarang ini hari Sabtu. Barang siapa berselawat padaku di hari Jumaat 100 kali,
maka ia datang di hari kiamat dengan cahaya. Dengan cahaya dia datang hari kiamat dengan cahaya. Sekiranya dibahagi antara makhluk semuanya, maka cahaya itu akan memenuhinya. Di padang mahsyar nanti, orang yang berselawat kepada Nabi 100 kali pada hari Jumaat, maka dia akan membawa cahaya, yang mana cahaya itu kalau dibagi kepada semua makhluk dapat cahaya itu. Subhanallah tuan-tuan, ya. Banyaklah berselawat. Banyak kelebihan tuan-tuan. Selawat ni kalau kita nak hitungkan malam-malam ni memang tidak cukup masa, ya, tapi saya ambil sedikit sajalah di antara kelebihannya. Ditulis dalam kitab karangan Farhun Al-Qurtubi, seorang ulama, dinyatakan bahawa membaca selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengandungi 10 macam faedah dan mendatangkan kemuliaan. Yang pertama, memperoleh, ya, syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak dan ketika mati, ya. Yang kedua, mendapat pimpinan dari malaikat yang baik-baik. Maksudnya dapat pimpinan ini bukanlah tangan kita ditarik malaikat jom ke masjid, bukan, tapi ada bisikan-bisikan ke hati kita, bisikan yang baik. Ke masjidlah, sembahyanglah, bersedekahlah, ada bisikan yang baik. Bisikan yang jahat ini dibisikan daripada syaitan, iblis, ya. Baring-baring kita, buat maksiatlah, kesanalah, curilah, itu bisikan tidak baik. Tapi kita mau ni bisikan yang baik, yang halus, yang datang ke hati kita. Yang ketiga, dapat menghapuskan dosa. Orang yang banyak berselawat ini dapat menghapuskan dosa. Yang keempat, mendapat pertolongan dan tercapai keperluan hidup. Yang kelima, mempunyai pembezaan di antara orang munafik dan orang kafir. Orang yang rajin berselawat ini dia akan dapat dibezakan di antara orang munafik dan orang kafir. Yang keenam, memperoleh nur, cahaya lahir dan batinnya. Kita tidak perasan orang yang banyak berselawat ini ada cahaya di lahir dan batinnya. Saya nak ambil sikit cerita. Ada seorang ahli sufi di zaman dahulu, tetapi umat Nabi Muhammad di zaman Nabi Muhammad ini, seorang wali Allah yang mana dia ni rajin berselawat. Bukan sedikit selawatnya tuan-tuan, kan? Oleh kerana terlampau banyak selawatnya tu menyebabkan mukanya bercahaya. Bercahaya wajahnya tuan-tuan, dia tidak buka wajahnya, dia tutup macam perempuan pakai purdah, dia tutup. Kenapa tuan-tuan? Kerana siapa nampak wajahnya, orang tu akan pingsan melihat cahaya yang Allah bagi padanya. Ahli sufi ini berselawat, dia bukan berselawat di dalam masjid macam kita ni ataupun di dalam rumah, tapi di atas bumbung. Di atas bumbung rumahnya malam-malam, bangun malam di sepertiga malam sampai subuh berselawat pada Nabi sampai wajahnya bercahaya lebih terang daripada bulan purnama. Maka ada satu orang yang bertanya, wahai saudara, kenapa aku tidak boleh melihat wajahmu? Dia kata, jangan. Dipaksa juga oleh kawannya, jangan, dipaksa juga. Akhirnya bila dibuka wajahnya, pingsanlah sahabatnya kerana melihat cahaya yang Allah bagi kepada orang yang banyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Tapi bukan selawat yang sikit-sikit macam kita ni, macam 5, 10, 15, 20 boleh dikira lagi tu. 100 paling banyak. Untuk dapat 1000 payah, ya. Yang ketujuh, mendapat keselamatan dari azab neraka. Selamat tuan-tuan, orang berselawat ni dapat, ya, keselamatan dari azab neraka. Tidak perlu ceritalah bagaimana keadaan neraka itu. Yang ke-8, memperoleh ataupun membolehkan dia memasuki syurga. Yang ke-9, memperoleh ucap selamat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, memperoleh selawat dari Tuhan seluruh alam. Siapa Tuhan seluruh alam ini? Tuhan kita Allah Rabbul Alamin. Banyaklah tuan-tuan, ini sebahagian saja saya ceritakan tentang kelebihan orang berselawat, banyak. Jadi pada malam ini kita pun mendengar alunan, ya, bacaan maulid dan qasidah yang begitu merdu daripada adik-adik kita. Ya, kalau boleh kita siramlah hati kita ini, ya, dengan cahaya-cahaya selawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu sahajalah pengisian daripada saya pada malam ini. Kita tutuplah program kita malam ini dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafil khusr lilladzina amanu wa 'amilus solihat
wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.